Assalamualaikum. So hari ni saya nak tunjukkan pada anda macam mana cara kita nak register kat Petron ya. Kat Petron kalau kita nak tebus ganjaran kita kena pergi ambil kat Petron punya miles card. Lepas tu baru kita boleh guna untuk redeem. Kita kena pastikan kita register dulu online. So macam mana caranya? Kita boleh pergi dekat Petron. Petron Miles. Okay, pergi dulu kat Petron Miles. Just type nama dia PETRON Miles.com. Okay, dot my. Okay, pergi dekat sana. Okay, dekat sini kita boleh. Sebelum kita ada membership, kita kena sign up dululah. Okay, sign up dulu. Okay, card number. Kita ambil card number yang ada dekat Petron tu. So, kita boleh tulis kad number dia panjang ya, yang 7, 8. Okay, first step anda kena pergi Petron, dapatkan kadnya. Kad ni, kita baru register guna number yang ada dekat kad ni. Kad ni sebenarnya you boleh collect the point, cuma you tak boleh nak redeem lah kalau you tak register dulu. Dan anda digalakkan lepas dapat kad tu terus register lah. So, senang kad tu akan boleh diaktifkan. Nanti kalau point tu hilang mana-mana, susah kita nak trace balik ya. Okay, kita buat macam ni lah. Lepas kita letak nombor kad tu, kita letakkan nombor IC kita lah kat bawah tu. Letakkan nombor IC, lepas tu baru kita tekan button submit dekat situ. Bila nombor kad tu betul, anda akan sampai ke page yang ni. Dekat page ni, dia akan minta data-data yang basic lah. So, yang mana ada tanda star kecil tu, memang kena isi lah. So, isi satu-satu nama ikut IC. Sebab apa-apa jadi nanti dia akan refer IC ya. Kalau kita nak pergi redeem apa-apa kan, dia akan refer IC. Jadi, fill up semua dulu form ni satu-satu. Dan ada setengah tu ada button kat tepi tu. Saya hide dengan dekat sini. Tapi, nombor information ni sama, tak berubah apa-apa ya. Kita isi saja satu demi satu. Lepas tu kita baru boleh hantar. Okay, dekat sini kan dia dah suruh kita buat password tau. Password dekat sini dia dah tunjukkan karakter-karakter dia. Mesti ada 8 karakter. Okay, ada rules je kat bawah ni. Ikut karakter kat bawah ni. 8 karakter. Kena ada huruf besar. Kena ada huruf kecil. Kena ada nombor. Kena ada special karakter. Okay, kalau kita tak penuhi syarat-syarat untuk password tu, dia tak akan benarkan kita pergi page yang seterusnya. Jadi, pastikan anda buat password tu betul-betul dan kalau boleh, salin lah. Nanti kalau password tu dah confirm, nanti anda tak ingat, susah pula nak masuk semula kan. Nanti dia minta you reset password semula. Tapi, pastikan ada kat sini, email yang anda bagi tu kan email yang betul. Dan juga anda bagi nombor telefon yang betul. Sebab kalau salah tu masalah. Okay, kat bawah ni kalau nak pilih, pilih semua tau. Anda tak boleh tinggalkan contoh by email tak nak, dia tak boleh pergi. Ataupun SMS tak nak, tak boleh pergi. Jadi anda klik semua tu, lepas tu anda baru tekan submit. Lepas anda tekan submit, save. Okay, so tekan save. Lepas tu baru akan dapat send OTP. Dia akan hantar ke telefon anda. Dah terima OTP tu, baru anda key inkan dekat sini. Dia akan hantar OTP, dia nak confirmkan nombor telefon tu betul. Tu yang penting. Kalau telefon anda salah, anda tak akan dapat OTP tu. Jadi susahlah untuk register ni. Pastikan anda hantar nombor telefon aktif dan juga email aktif. Dah tu send balik semula. Dan bila anda dapat sukses macam ni, itu baru kira berjaya lah. Okay. Kita dah dapat register. So dah ada nama kita. Kita dekat sini. Register. Bila anda berjaya register, anda dekat page ni, dia akan minta general information. Tapi kalau perasan dekat bahagian atas kanan tu, dah ada nama anda. Maksudnya anda dah register. General information ni sebenarnya option. Anda boleh letak apa yang anda suka dan kalau anda tak nak letak pun tak apa. Dia tak macam yang first page tadi wajib isi. Yang ni tak wajib isi. Kalau anda rasa nak isi, boleh isi. Kalau anda rasa tak nak isi pun boleh skip. Dia ada contact detail, alamat semua kat situ. Nampak kat bawah tu ada skip, anda boleh skip dia dulu. Tak ada masalah. Sebab ada setengah orang dia tak nak bagi banyak sangat data kan.
Sebenarnya tak bagus juga bagi banyak sangat data kita dekat orang ketiga, dekat pihak-pihak ketiga. Jadi better kalau nak skip pun dia tak ada masalah, anda dah boleh skip sebab anda dah confirm, dah confirm register. Di mana kalau anda nampak bahagian sebelah kanan atas tu akan ada nama anda. Nama tu present bahawa anda telah register dan kadnya dah aktif. Dan kalau anda dah pergi petrol station, anda dah boleh redeem dan anda dah dapat point. Sebenarnya sebelum register pun anda dah dapat point. Cuma kalau tak register tak boleh. So dekat sini anda nampak ada kat bawah ni semua this list apa yang anda boleh tengok aktiviti kad anda. Cuma kita baru register, jadi kita tak ada lah lagi data kat mana kita ambil petrol dan berapa banyak point kita dapat. Jadi lepas ni kita boleh tengok lah. Tapi kalau kita nak keluar, just kita sign out dan kita boleh keluar. Dekat sini ada banyak lah apa ni, promosi-promosi petrol yang lain-lain tu boleh tengok eh. Okey, itu saja perkongsian saya hari ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Terima kasih atas sokongan anda. Assalamualaikum.